Saudara, untuk perkembangan terkini di lokasi, kita langsung bersama wartawan Syamimi Saripan. Mimi? Baik, Faiz Syahira, ini berita yang baru kami terima. Seorang lagi disahkan meninggal dunia, menjadikan jumlah yang meninggal setakat ini 9 orang. Dan identiti mangsa juga masih belum dikenal pasti. Ekoran kejadian tanah runtuh di tapak perkemahan Father's Organic Farm di Jalan Genting, Batang Kali. Sebelum ini, 60 mangsa telah pun diselamatkan dalam kejadian tanah runtuh ini. Namun setakat jam 9.15 pagi, 92 mangsa telah pun ditemui. Dan daripada jumlah itu, 53 mangsa ditemui selamat, 7 lagi mangsa cedera, dan kesemua mereka yang cedera telah pun dibawa ke pusat perubatan dan hospital yang terdekat. Difahamkan sebagai mangsa yang juga terselamat telah pun dibawa ke Balai Polis Ulu Yam. Laporan awal menyebut 90 individu yang terselamat yang berada di tapak perkhemahan itu, dan kini sedang pun di operasi mencari dan menyelamat telah pun digerakkan untuk memastikan mereka yang terlibat diselamatkan. Dan Menteri Kesihatan Dr. Zaliha Mustafa telah pun melawat mangsa di Hospital Selayang, dan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam satu kenyataan pagi tadi memaklumkan beliau akan meninjau kawasan tanah runtuh di tapak perkhemahan Father's Organic Farm di Jalan Genting, Batang Kali tengah hari ini. Dan Perdana Menteri turut mengarahkan agar misi mencari dan menyelamat mangsa tanah runtuh dijalankan secara rapi dan sistematik oleh semua pihak di setiap jabatan kerajaan. Timbalan Perdana Menteri mengarahkan agar misi dan beberapa menteri lain juga telah pun turun melawat ke lokasi kejadian, termasuk Menteri Pembangunan Kerajaan Tempatan KPKT Ngah Komeng dan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Sabah dan Sarawak tugas-tugas khas Dato' Armizan Muhammad Ali, yang dikatakan akan meninjau kawasan kejadian jam pukul 12.30 tengah hari ini. Dan menurut laporan awal operasi, kejadian tanah runtuh berlaku di tepi jalan berhampiran Father's Organic Farm dan telah mengempap tapak perkhemahan yang berada berdekatan dengan jalan. Dan ketika ini, kenderaan pasukan keselamatan telah pun masuk, dan tadi terdapat beberapa kenderaan daripada pasukan keselamatan keluar masuk bagi membantu melancarkan operasi keselamatan, selain pada ambulans yang akan membawa mangsa-mangsa terselamat ke hospital berdekatan. Dan untuk makluman anda, ketinggian runtuhan dianggarkan setinggi 30 meter dengan anggaran keluasan keruntuhan iaitu 1 ekar. Dan ketika ini kawasan memasuki pintu utama ke tapak perkhemahan masih lagi ditutup oleh pihak berkuasa. Ini bagi tujuan keselamatan, terutama tidak membenarkan orang awam, malah pasukan media juga tidak dibenarkan memasuki kawasan tanah runtuh berlaku. Dan kami masih menantikan kebenaran daripada pasukan keselamatan untuk mendapatkan perkembangan dan perincian terkini daripada lokasi, dan kita akan berikan maklumat dan gambaran terkini kepada anda dari semasa ke semasa. Untuk itu kita terus bersama dengan Faiz Syahira di studio. Silakan. Baik Mimi, terima kasih untuk laporan itu.